Seramai 485 orang kakitangan Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak bersiap-siaga menghadapi banjir di negeri berkenaan. Jelas Menteri Pembangunan Kesejahteraan Wanita, Kanak-kanak dan Masyarakat Datuk Sri Fatima Abdullah. 42 kenderaan milik jabatan itu bersedia digerakkan sekiranya perlu dalam operasi banjir. Turut siap-siaga 23 pangkalan hadapan bencana iaitu tempat, bangunan atau premis bagi menyimpan stok barang bantuan di kawasan yang mudah dilanda banjir dan kerap terputus hubungan. Barang bantuan akan dibekalkan sebelum musim tengkujuh dan disimpan di pangkalan hadapan untuk tempoh 6 bulan. Malah 157 pembekal makanan kering dan 231 makanan bermasak untuk penduduk terjejas banjir juga telah dikenal pasti.